Salam sejahtera rakan-rakan penonton dari Malaysia. Untuk ADC Asia kali ini, kami akan berbicara tentang sajadah dan puisi, iaitu salah satu komponen penting dalam budaya. Baru-baru ini, saya deklamasi puisi piala yang berhormat Senator Profesor Emeritus Datuk Seri Dr. Awang Sarian telah diadakan di University Science Malaysia, USM. Perdandingan tersebut telah melibatkan penyertaan 37 orang pelajar institusi pengajian tinggi IPT dari kedua-dua negara. Antaranya, seramai 14 orang berserta berdanding bagi kategori China, manakala 23 orang pula berdanding bagi kategori Malaysia. Mari kita bersama-sama menonton satu klip video untuk mendekati ajaran tersebut. Mendengar pelajar-pelajar mereka membaca puisi membuatkan saya juga teringat pada zaman belajar saya. Ketika saya belajar bahasa Melayu, juga banyak berpeluang mendekati budaya Melayu melalui puisi dan sajak. Sajak, boleh dikatakan puisi dan sajak memainkan peranan yang penting dalam budaya Melayu, betul? Ya, saya rasa boleh dikatakan setiap orang yang belajar bahasa Melayu di China, mesti pernah baca saja dari Prof Awang saya. Betul. Ya, beliau memang menjadi tokoh yang amat penting untuk mempromosikan budaya uh, termasuk saja dan kesusastraan Malaysia di China, di seluruh dunia. Dan um, saya masih ingat beliau selalu katakan bahasa jiwa bangsa. Dan memang begitu. Saya pun sudah menyaksikan iaitu orang Malaysia memang amat um, bangga dengan budaya. Saja bantun sendiri. Uh, saya masih ingat ketika melawat ke Malaysia, khususnya pergi ke berbagai media-media tempatan untuk rakam program di sana, selalu diminta iaitu balas pantun, ya, Tapi ya, ya. memang sahaja boleh fasih tutur bahasa Melayu, tapi masih belum begitu fasih boleh balas pantun dengan orang orang Melayu. Kerana kita tahu kalau macam saja pantun ini semuanya uh, berisi kandungan Perkaitan dengan sejarah, ada resam, budaya, geografi, bahkan alam sekitar tempatan. Ini bagi orang Wah, asing, nak nah lah. fahamnya memang perlu ada pengajian yang cukup mendalam. Satria masih belum sampai ke taraf macam itu. Tapi kalau peribahasa dari Malaysia memang banyak kali dikutip oleh Satria dalam macam rencana atau ulasan punya. Dan macam kerana... Dari peribahasa ini kita pun boleh lihat budaya Malaysia dan China ada banyak yang mirip macam kalau di Malaysia kita selalu katakan sebelum hujan sediakan payung di China kita juga katakan Wei Yu Chou Mou dan kalau di Malaysia ada peribahasa yang bersuara sedikit-sedikit lama-lama menjadi bukit kalau di China kita pun katakan Buji Kui Bu Wu Yi Zhi Qian Li saya rasa ini menjadikan data nilai bahkan boleh dikatakan konsep untuk mengoperasikan masyarakat bahkan menabikan negara pun amat mirip antara China dengan Malaysia dengan berbagai negara-negara ya, di Asia Timur ini. nilai yang bersama yang diterima ya, oleh ya, rakyat. Ya. Ada satu contoh yang lebih uh, ketara iaitu pada tahun 2020 ketika Malaysia menganjurkan Sidang Pemimpin Ekonomi APEC ke-27. Presiden Syi sudah sampaikan ucapan dalam uh, sidang tersebut dan memetik peribahasa uh, dari Malaysia iaitu Buki, Samaditaki dan Lurah Samaditulungi. Yeah. Saya rasa ini sudah memperlihatkan memanglah peribahasa atau saja bahkan berbagai karya sastra ini semuanya merupakan hazana budaya sejarah bagi setiap negara bahkan dia boleh Uh, boleh dikatakan mencari kesamaan antara tamadun atau budaya yang berbeza. Ya, sebenarnya saya rasa puisi dan sajak juga memainkan satu komponen penting dalam budaya Cina malam mempengaruhi masyarakat sekarang. Pada zaman dulu banyak penyair um, banyak itu ramai pegawai termasyhur atau baklawan bangsa mereka juga merupakan penyajak atau pemuisi dan semangat mereka masih diwarisi hingga sekarang melalui karya mereka, kan? Ya, betul. Uh, sajak atau puisi atau berbagai karya klasik bukan hanya mewariskan budaya, juga mewariskan jiwa bangsa. Seperti uh, yang apa, ditegaskan oleh Prof. Awang Sarian dulu, ya. Kita tengok uh, hingga sekarang banyak karya atau sajak ini masih uh, dibaca oleh orang Cina hingga sekarang. Misalnya, Uh, kitab saja yang sudah uh, bersejarah begitu lama dia mengumpulkan lebih 300 saja yang sejak abad ke-11 sebelum uh, abad ke-11 sebelum Masehi hingga abad ke-6 sebelum Masehi. Tapi hingga sekarang kita masih bacanya. Kerana perkataan dalam uh, buku ini sangat cantik. Ramai orang sekarang memilih nama dari buku ini kepada bayi macam pun memberi nama Zixi kepada ya, kecil. Ya. Ini namanya. pun terpilih dari kitab saja. Dan selepas itu saya rasa masih ramai orang mesti tahu itu koleksi 300 puisi dinasti Tang iaitu Tang Shi San Bai Shou. Oh, ya, saya rasa ini bukan yang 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 netizen China yang baca dari kecil saya pasti yang orang Cina dan keturunan Cina di seberang laut mereka juga hafal dari kecil lah. Ya, baru ini saya sudah tengok ada satu video iaitu seorang uh, selebriti bintang yang filem yang terkenal dari Hollywood. Beria pun sudah membaca satu puisi dinasti Tang. Memanglah ini kita sudah memberikan pengaruhnya uh, budaya bukan hanya kepada bangsa sendiri juga kepada dunia. Dan tahun lalu iaitu tahun 2023 ada satu filem kartun iaitu Chang'an sangat popular dan ceritanya sebenarnya ada dua watak yang utama ialah Gao Shi dan Li Bai Dua penyajak yang sangat terkenal pada mm. dinasti Tang Dan mereka dengan uh, kejayaan mereka Sebenarnya sudah memperlihatkan perkembangan dinasti Tang Sejak yang makmur Selepas itu mengalami pemberontakan Selepas itu juga baik pulih dari pemberontakan Saya masih ingat dalam filem tersebut Ada banyak macam kota Chang'an pun dihancurkan dalam perang bahkan Huang yang banyak di tersentuh dalam filem tersebut ya. akhirnya pun hancur dalam perang tapi filem itu memberi tahu kepada kita iaitu kalau puisi masih diwariskan buku buku masih diwariskan jadi Chang akan sentiasa di sana ya. Huang akan sentiasa di sana dan ya, sentiasa berada di dalam hati rakyat. Ya, lah. betul. Kita baru ini kita masih tahu ada semangat Wuhan iaitu Kemahiran Semangat masih diwariskan di Wuhan, bahkan di seluruh negara China. Ketika kita menghadapi wabah COVID-19, pada ya, beberapa tahun yang lalu. Dan oleh tu saya ser, ini lah yang begitu penting. Bukan hanya mengwariskan budaya juga mengwariskan semangat bangsa. Dan baru ini kita tengok di Taiwan ada seorang guru dari sekolah menengah, dia ser, sudah mengajar kelas tentang penyusunan semula buku-buku uh, dalam Taiwan. Kerana kita tahu dulu Taiwan Taiwan sebahagian dari China dan dia mengajar bahawa bagai budaya sejarah semuanya sama dengan di sini. Tapi baru ini ketika kerajaan yang uh, berkecenderungan kemerdekaan Taiwan sudah naik uh, sudah memegang jawatan pemimpin di Taiwan. Mereka melaksanakan satu dasar untuk menghapuskan budaya tradisional Cina dan dia ada banyak um, macam puisi klasik dan uh, karya kesusasteraan yang cukup terkenal sudah dibuangkan dari te buku teks di Taiwan. Tapi memasukkan banyak karya dari lokal punya, puisi Taiwan punya, puisi um, tempatan punya, uh, penyajar tempatan punya dan ada penganalisis tempatan dari Taiwan dia mengejam dalam media Taiwan tempatan katakan, bukan katakan kita meremehkan karya dari Taiwan, penyajak dari Taiwan uh -huh. tapi bagaimana boleh berbanding, mereka berbanding dengan macam Wang Wei, macam Li Bai macam Tu Fu yang sangat terkenal ini macam ibaratkan cahaya mutiara nak berbanding dengan cahaya dari bulan ini pun kutipan dari buku klasik dari China yang sudah bersejarah begitu lama. Kita dapat lihat di mana-mana negara, puisi merupakan satu komponen penting dalam budaya dan juga inti kebijaksanaan sebuah bangsa. Amat bermakna bagi mewariskan dan menyemarakan semangat dan budaya jemelang. Sayembara deklamasi puisi yang disertai pelajar antarabangsa diyakini dapat menggalakkan lagi pertukaran kebudayaan dan persefahaman antara China dengan Malaysia. Setakat itu saja perkongsian kami untuk ATC Asia kali ini. Dan kita akan berjumpa lagi pada minggu depan. Sekarang kembali kepada rakan-rakan di Kuala Lumpur.